Prinsip kita, satu, jangan sampai memandang sinis dan juga memandang hina kepada sesiapapun, hatta kepada orang-orang yang terbabit melakukan kemaksiatan dan kemungkaran atau terlibat melaksanakan dosa-dosa besar sekalipun. Kemudian yang kedua, jangan pernah merasa diri kita aman daripada al-akibat, daripada kesudahan, aman daripada su'ul khatimah. Tidak boleh kita berperasaan seperti itu. Kenapa? Sebab itu orang yang berperasaan akan mati dengan husnul khatimah, akan selamat di penghujung, itu berarti mahrur, dia terpedaya dengan perasaannya.